Di sini sikit, di sini sikit ada tayar. Kuat sikit. Saya mundur sikit, mundur sikit, mundur sikit, lagi, lagi, lagi. Okey, straight eh, straight tak payah eh. Okey, lajak, straight, lajak. Straight, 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 straight. Ah, okey terus. Tengok tengok tayar, tengok tayar. Okey, sana sikit, sana sikit. Undur sikit. Lagi, lagi, lagi. Lagi. Lagi belakang lagi. Lagi. Okey, ke depan laju. Laju sikit. Dengan driver. All girl eh. Macam tak luhur jantung dia. Saya tak jalan. Oh, pro.